Siapa ni? Siapa ni? Siapa ni? Siapa? Siapa nama? Khadija. Bapak hang siapa nama? Khadija. Bapak hang siapa nama? Bapak hang siapa nama? Siapa? Mek Raya cakap. Cakap apa? Abang apa? Cakap sama Mek Raya Pak Long. Sama Mek Raya Pak Long. Pak Long apa? Tok. Ah, lupa. Tok. Tok lah. Tok ni. Tok lah. Aduh. Lupa lah. Bapak dia yang panggil kita Pak Long. Pak Long. Dalam, amin. Kita dah jadi tok. Dah minum. Dah minum. Dah minum. Mana tak minum. Mana minum. Ni nenek. Eh, mana minum. Nenek. Nenek. Nenek Long. Cepat duduk bawah ha. Ya. Dah hilang. Dah siap. Aduh. Ada ni. Habis. Cepat satu. Satu ni lah dah lah. Cuba. Ha. Berani. Ni. Dah, siapa? Saya. Maaf saya dapat. Maaf apa? Maaf saya dapat. Maaf. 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 Maaf